Hai guys, so assalamualaikum. Kembali lagi dalam segmen Al-Wacha. Okey, pada bulan Ramadan ni kita nak kongsi sedikit lah. Walaupun kata saya ni tak tinggi lagi ilmu, tak tinggi lagi agama, tapi tak salah kita nak kongsi mengikut apa yang kita tahu. Okey, so tajuk hari tu kadapak bazar Ramadan. So kali ni kadapak tajuk bersederhana dalam berbelanja. Dia macam berkait-kait apa lah. Okey, so untuk tajuk kali ni, bersederhana dalam berbelanja ni, dia memang kena dengan bazar Ramadan tadi. Sebab apa? Sekala kalau kita pergi bazar Ramadan kan, kita tengok tunuk, kita tengok ninuk, lauk ninuk, air tu tak sedua ajaklah. Macam-macam jenis air beli. Padahal duduk rumah seorang aja. Duduk rumah tu singgah aja. Air 14. 14 jenis air ada. Macam-macam air ada. Memang kata tak boleh lah gitu. Tak boleh, sebabnya bila kita memang nafsu makan tu bila boleh puasa ni kan, memang tinggi sekali. Nafsu makan, nafsu kata membazir tu. Memang kata bila kita buat gitu, sifat pembaziran dari diri kita ni akhir kata sentiasa ada lah. So macam mana kita nak lakukan bersederhana dalam berbelanja ni? Contoh macam saya masih bujang, dan bila tiba waktu Ramadan ataupun bulan puasa, saya balik hijau terus pergi beli beli nasi, lauk, so air. Tu belilah kuih so untuk kata manis masa buka kau kan. So waktu jelah. Kadang-kadang bajet tu kalau sehari untuk bazar, pergi bazar Ramadan tak sampai 10 riyal lah. Tak sampai 10 riyal tu, kadang-kadang boleh buat sahur tu, boleh buat sahur. Beli lauk tu untuk sahur tu. Sama juga walaupun kita dalam hidup berkeluarga, beli sekadar kata cukup je. Jangan ikut nafsu sangatlah. Jangan ikut keinginan untuk membeli tu banyak. Beli sekadar mampu dan sekadar keperluan. Gitulah. Okey, so macam baju raya, kena setuju sikit pasal pembelanjaan perayaan lah. Bila kita dah puasa nak beli baju raya, beli baju raya tu pun kena berpada-pada juga. Sebab apa? Kadang-kadang beli tu untuk bulan untuk raya pertama je, raya kedua, raya ketiga, sampai bila orang tak pakai dah kan. So beli tu dengan harga mahal dah. Patut pakai sekali. Kadang-kadang pakai tu ketat. Memang rugilah. So kalau nak beli baju raya tu, kata biar berpada-pada lah. Ikut keperluan. Bukan ikut kehendak. Okey, so sekian terima kasih. Jangan lupa like, share video ni untuk ramai tahu lagi pasal info-info daripada Wacha. So sekian, terima kasih. Assalamualaikum.